guys, kita ada satu case livinox Cooper 90SS. So tak hidup. Tapi aku nak cerita bukan tentang hood yang tak hidup. Aku nak cerita pasal installation hood kabinet ni. So apa-apa aku nak ucapkan terima kasih kepada installer ni. Sebab kenapa tahu? Dia dah siap buat cutting untuk repair dengan servis. So jadi kalau macam ni aku tutup, aku terpaksa potong. So, jadi dia sangat memudahkan untuk technician untuk buat replacement part atau nak buat servis ataupun nak install repair. Thank you so much for watching. Kalau nak coring repair service boleh PM kami.